kami dah nak tolak balik ni. Kami bersama Abang travel 3 hari 2 malam ke Krabi. Memang seronok dan sporting gila. Okay. Terima kasih Encik Fitri, terima kasih Izzat yang memang sporting gila melayan kami. Percutian ini memang seronok. Kemudian mudah berkira lah orang kata. Okay, kemudian very very wing. Dari Krabi kami ke Hat Nyai. Jadi malam ni mata akhir kami di Hat Nyai, okay? So saya bagi pihak sekolah mengucapkan terima kasih atas kerjasama Abang Travel yang tidak jemu-jemu melayan kerenah kami. Okey, saya rasa saya masih lagi nak menggunakan perkhidmatan Abang Travel. Terima kasih, bye. Okey, terima kasih.